Salam sejahtera, jadi bertemu di channel YouTube Ishak bin Ismail. Jangan lupa untuk tekan subscribe. Jadi oleh kerana ya, ada ad iaitu iklan, tolong jangan skip ad. Terima kasih, terima kasih. Jadi untuk tatapan pada hari ini, kita mulakan dengan lelongan duit siling 5 sen yang dikenali sebagai straight settlement. Jadi duit shilling ini sebenarnya sangatlah berharga, diperbuat daripada silver iaitu perak. Jadi oleh itu, kepada yang ada koleksi ini, janganlah dibuang-buang ya, sebab bahan utama adalah silver iaitu perak. Dan kalau boleh, janganlah dicuci, dipolish, direndam, digesek-gesek dengan tapak kasut, letak atas tanah. Itu bukan caranya. Let it be macam mana keadaan awak jumpa, awak beli, awak pegang, awak tengok, lapiklah dengan kain. Elakkan daripada menyentuh dengan kulit kita ya. Jadi takut ada garam, perlu, maka nanti cepatlah dia kusam. Jadi anda boleh lihat ya, bahagian-bahagian yang timbul-timbul ya, berkilat-kilat. Itulah sebenarnya silver, sifat yang berkilauan. Jadi tolonglah, sebab bahan utama adalah silver, maka duit shilling ini sangatlah berharga. Jadi RM250 lelongan ya. Jadi tahun adalah 1887. Jadi sangat lama ya, dah masuk kira antik ya, rare. Jadi lelongan RM250 tidaklah mahal ya, jika anda convert kepada pound sterling. Jadi anda boleh dapatlah nilai-nilainya, tak adalah mahal mana. Justru kita galakkan kepada kolektor untuk tonjolkan duit macam ini, duit straight settlement. Jadi kita akan lihat lagi ya, dalam siri seterusnya saya akan cuba explore koleksi saya ya, koleksi rakan-rakan kita ya, duit straight settlement ini. Jadi kita nak tengok bahan utamanya apa ya, untuk 10 sen, 20 sen, sehinggalah 1 dolar. Jadi itulah kelebihan ya, orang kata warisan daripada penjajah. At least kita adalah mata wang untuk melihat kesan penjajahan itu, supaya anak cucu kita percaya bahawa British ya, pernah memerintah ya. Jadi itulah hakikat yang tak boleh kita padamkan. Jadi bacalah buku sejarah, bacalah berkaitan dengan negara ya, kita yang disebut Tanah Melayu, dan datangnya Mat Salleh dia panggil Malaya. Dan terus bila sudah merdeka, ditukar jadi Malaysia. Akhirnya kita menggunakan ya, Malaysia ya, iaitu ya, Semenanjung Malaysia dan juga Sabah Sarawak. Jadi Sabah Sarawak dulu kita panggil Borneo. Jadi itulah hakikat sejarah. Kita mesti tahu sekurang-kurangnya ya, nama ya, dan panggilan bagi Malaysia sebelum merdeka. Jadi hakikat itu tidak boleh dilupakan. Sakit perit ya, kesan penjajahan pun tak boleh dilupakan. Jadi generasi by generasi, sejarah itu mesti dipeturunkan. Jadi sebab itu kita ada perlembagaan ya. Jadi kita ada Yang di-Pertuan Agong, Daulat Tuanku. Jadi kita mesti ada ya, keadaan seperti itu, susunan kuasa eksekutif ya, perlembagaan ya, institusi diraja. Jadi kita mesti menghormati ya, apa yang telah disusun atur ketika